Pengajaran yang keempat, berkata Allah Ta'ala, hai anak Adam, barang siapa yang berpagi-pagi padahal duka cita ia akan dunia, nescaya tiadalah bertambah daripada Allah Ta'ala, melainkan semakin jauh dia, dan tiada bertambah di dalam dunia melainkan penyakit, dan tiada bertambah di dalam akhirat melainkan kemurkaan, dan melazimkan oleh Allah Ta'ala akan hatinya berduka cita yang tiada berkeputusan daripadanya selama-lamanya, dan melazim oleh Allah Ta'ala akan hatinya bimbang yang tiada selesai daripadanya selama-lamanya, dan akan merasa papa yang tiada merasai gaya selama-lamanya. Baik, ini pengajaran yang seterusnya daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala di dalam hadis kudusi ini, tuan-tuan. Baik, yang pertama, barang siapa berpagi-pagi padahal duka cita ia akan dunia. Kalau kita lihat di dalam kelebihan sembahyang subuh berjamaah, kalau kita baca di dalam satu hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, man shalla subha fahuwa fi dhimmatillah, siapa yang sembahyang subuh maka orang itu berada di dalam pemeliharaan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kelebihan orang sembahyang subuh di dalam fi dhimmah. Kalau setakat fi dhimmah manusia ni tak ada apa lah, dalam pemeliharaan manusia tak ada apa, tapi Nabi sebut fi dhimmatillah, di dalam pemeliharaan Allah. Allah jaga dia. Susah hati apa? Susah hati apa, tuan-tuan, kalau Allah jaga? Yang susah hati manusia jaga, dia pun lena, dia pun sakit manusia ni. Allah mana ada lena, mana ada mengantuk. La ta'khuzuhu sinatun wala naum. Baik, sebab itu Nabi kata selepas sembahyang subuh jangan tidur balik, kerana pada waktu itu malaikat bertebaran mencari, menyebarkan rezeki. Pada masa itu malaikat duduk sebar rezeki, sebar punya sebar, kita ni pergi tidur balik, lena balik atas jadah. Ini sifat orang rugi, pergi buat kerja. Ada pula yang duduk bersedih pada waktu subuh ni, duk sedih, duk teriak, masalah bisnes dia lingkup, masalah ada balak pada dia, masalah dia ada kematian keluarga dia, masalah dia sakit kepada dia. Ada saja yang tak kena dengan dunia ni, dia jadi sedih pagi-pagi tu, duk merampuh dah, duk marah sana marah sini, bebai sana bebai sini. Maka kata Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam hadis sini, apa kata dia? Orang ni akan bertambah jauh daripada Allah Ta'ala. Kita ni kalau boleh makin dekat dengan Tuhan. Sebab tu semalam pukul 2 pagi tadi, bukan semalam, 2.40 pagi, orang mesej. Dia kata, ustaz, hidup saya ni tertekan lah, apalah, susah lah, apa. Saya kata kat dia, senang, dekatkan diri dengan Allah. Bila dekatkan diri dengan Allah, Allah tolong. Jangan jauhkan diri daripada Allah. Ni bila ada masalah, pergi bunuh diri, duka cita. Saya bila duk tengok kipas helikopter, tuan-tuan ni, saya duk terbayang lah, duk terbayang orang bunuh diri. Tapi bukan kipas besar lagu ni, kipas kecil belakang. Tiap-tiap kali saya tengok kipas tu duk pusing, saya teringat masa satu perempuan anak dara tergantung badan kat kipas, bunuh diri. Teringat pergi gelar. Tapi saya tak buat turun lah mayat tu, saya tengok kat pintu, mereka tak pergi masuk lah. Dah nampak. Hanya kerana tak lulus. Bukan tak lulus, tak skor SPM macam yang dia duk harap. Dia frust, tak dapat target.
Bunuh diri tuan-tuan. Macamlah dunia ni kiamat dengan sebab tak lulus SBM. Macam habis dah dunia ni dengan sebab tak dapat 9A. Ini manusia yang silap tentang dunia ni. Dia rasa sedih tentang dunia, maka orang pagi-pagi ni rasa sedih dengan dunia yang dia tak dapat. Allah makin jauh daripada dia. Sedih siapa? Dah lah laki makcik tinggal happy, masalah apa? Lepas ni menikah lain sepak lagi. Dah duk susah hati laki lari, duk susah hati isteri lari, biar dia. Kata apa? Duk bimbang, ustaz nu pokok buah tak menjadi lah apa. Terus duk bimbang. Adalah rezeki yang Allah Ta'ala nak bagi pada kita. Makin kita duk sedih, makin kita duk susah hati, kata Allah, aku makin jauh daripada kamu sebab kamu duk sayang benda tu lebih daripada sayang pada aku. Duk sedih apa tuan-tuan? Allah ada. Dah lah sedih lah ustaz. Anak mati cukup lah 2-3 hari sudah lah. Ni sampai jadi murung. Bapak mati tu jadi murung. Menjenuh berubat pula. Duk makan ubat. Duk menung pasal apa bini hang. Sejak pak dia mati bulan lepas lagu tu. Itu contoh kemurungan. Duk bersedih. Saya bila sampai Pulau Pinang ni teringat Kasim Selamat. Tengok Kasim Selamat. Dapat telegram kata Sabariah mati, teriak sampai buta. Jenis tu makin jauh pada Tuhan. Contoh lah, walaupun cerita ibu mertua tu bukan buat syuting kat Penang, buat syuting kat Singapura, tapi cara tu macam di Penang lah, dengan Mali lah, Mami Combi lah, apa semua. Tu contoh bagaimana yang dia kata duka cita dengan dunia. Yang hang teriak pasal apa sampai buta mata, Allah tu duk ada. Baik, satu. Yang kedua, dan kata dia lagi, dan tiada bertambah di dalam dunia melainkan penyakit. Yang kedua, Allah makin jauh daripada dia. Nombor dua, kata dia makin bertambah di dalam dunia ni penyakit. Macam kita sekarang tuan, tak habis-habis lah, tak ingat dah. Sakit kanser tak ingat, sakit kanser tak sebut, sakit jantung tak sebut, darah tinggi, darah rendah tak sebut, kencing manis tak sebut, kencing tawak tak sebut, kena kencing tak sebut. Yang duk sebut COVID. Tak ada penyakit lain dah kah? Hak ni saja kah yang besar sangat ni? Banyak lagi. Hak duk mati lagi banyak ni. Pasal apa tak sebut? Dalam hadis ni kita tengok tuan-tuan, macam-macam jenis penyakit akan sampai. Bukan setakat semua. Akibat apa? Akibat pagi-pagi duk sibuk dengan dunia, duk susah hati dengan dunia, penyakit akan sampai pada kamu. Hari ni penyakit yang berkaitan dengan duk susah hati dengan dunia ni, nama dia stres. Depan saya ni termasuklah hak cakap ni berapa banyak kencing manis. Saya pun kencing manis. Abang ada kencing manis? Tak ada? Tak ada, no, alhamdulillah. Makan ubat tak lega. Pantang pun duk tinggi lagi kencing manis. Apa cerita ni ustaz? Mereka kata hempedu bumi. Bukan setakat hempedu, bumi pun saya telan ustaz. Mereka kata pria katak, saya makan katak ustaz, tak lega-lega. Jawapan dia sebab abang stres. Stres tu penyakit. Sebab tu ada orang yang jadi murung, ada orang yang jadi jantung tak elok, ada orang yang darah tinggi tak elok. Pasal apa? Sebab gagal mengawal stres. Sebab apa stres berlaku? Salah satunya ialah duka cita. Kita duk merawat kencing manis, bagus. Kita merawat jantung, bagus. Kita merawat kanser, bagus. Kita merawat darah tinggi, bagus.
tetapi berapa ramai yang merawat stres. Yang ni yang jadi punca banyak. Bagaimana nak merawat stres? Inilah tempat dia, masjid. Nabi Muhammad bila ada kesusahan, kesedihan, Nabi Muhammad datang ke masjid. Tapi hari ni nak datang masjid jadi susah. Naik motor orang curi. Betul lah. Orang curi pula. Nak masuk kena pakai topeng pula. Susah kau. Tak bawa sejadah besar, bawa sejadah kecil kena halau. Oh susah. Hak tak bawa lagi, dia mengadu kat saya, dia bawa sejadah kecil. AJK hak tunggu kat depan masjid tak bagi masuk, nak sejadah besar. Lah. Ni sejadah tak mau dia nak hak kaki sampai kepala, hang tang kepala lah. Susah. Kalau gitu pergi IKEA, dia tak tanya sejadah. Sebab tu ramai pergi belah sana. Ramai pergi supermarket. Sedangkan masjid ini tempat menghilangkan stres dengan salat. Wasta'inu bis sabri was salah, ni di masjid. Dengan berzikir, ala bi zikrillah tatma'innul qulub. Dengan beriktikaf, dengan mendengar orang baca Quran, dengar saja baca Quran, menghilangkan stres. Dengan melakukan solat, tuan-tuan, pergerakan dalam solat itu saja pun mendatangkan kebaikan. Salah satunya menghilangkan stres. Tetapi bila manusia menganggap masjid hanya tempat semayang, dia jauhkan diri daripada masjid, maka kata dia, kamu tidak akan bertambah, melainkan penyakit yang akan bertambah pada kita. Dan hari ini jadi sungguh, tuan-tuan, penyakit makin bertambah. Apa dia? Bunuh diri. Dia kecewa, dia frust, dia susah hati. Beratus-ratus orang sekarang bunuh diri. Doktor pelatih pun, tuan-tuan, hari ini bunuh diri. Kita faham lah jadi doktor, dia tak main COVID pun dia stres. Tambah doktor pelatih ni, nak tidur pun tak dan. Teruknya kerja jadi doktor ni, nak korban untuk pesakit, korban untuk orang ramai. Baik, kemudian tuan-tuan,